macam dia cakap. Tak. Dia cakap jangan siap nanti, jangan siap minum, jangan kasih makan, jangan kasih duit, jangan nyanyi lagu lama. Boleh pergi, itu syarat boleh pergi. Kita datang untuk isu hak milik, Datuk Seri. Tahu, bukan awak tentukan 20 orang. Cameron Highland 4,000 permohonan, okey? SO ada 20 orang. Okay. Kalau kita ikut prosedur, pergi suka sana sini 2 tahun sekali. Bukan dia orang saja, lain orang pun jumpa lagi. Tapi di, di sini mereka telah bergabung selama 40 tahun. Oh dah, ini jumpa saya 60 tahun. Saya kecil dari 7 tahun, ada orang jumpa macam. Tapi 40 tahun tidak mempunyai hak milik tanah. Tunggulah, sabarlah. Itu dulu dia orang dulu punya. Tak ambil tahu. Sekarang saya ambil tahu, apa faham tak? Tapi kami pun dah datang 10 tahun, Datuk Seri. Datang berapa lama tunggu? Datang 10 tahun, 40 tahun boleh tunggu, 10 tak boleh tunggu. Nanti saya mati dia. Awak banyak-banyak cakap. Tahun. Sila balik. Okey, bye-bye. Tahun 20. Wanakam? Wanakam. Nandere. Terima kasih. Let's see.